guys. Good morning. Chum guys, ikot saya pergi dekat bucket. Kota 10. Chum. Keladi. Yo. Ini kaki ayam. Pi. Nanti lah. Berapa satu? 43. 43. Ini 5 ringgit. Oh. Tipe suka tu. Si. Nanti. Sayur punya. Apa punya? Sayur dalam kan? Ah, sayur sangkuang. Ini pun sangkuang. Ini yang mana? 43 tambah 4.5. Habis satu, bit di, yo.
on with rabong. So, taro rabong dengan tikuduti, 2 ringgit, 2 ringgit. 2 ringgit ni. 2 ringgit ni. Mungni yo. Mau kira yang pancong ya, kok mau pakai segala rumput dengan tadi. Dorje, tu belimbing. Okay guys, pergi atas, pergi sarapan. Ada ibu yang chicken. Iya kak? Ayam mutiara. Oh, ayam gitu? Ayam, ayam. Mutiara. Kami dua saja. Satu, enam.
Thank you.